Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Welcome back to my YouTube channel Taufik Fit 3889. Okey guys, hari ni Fit nak mai cari pulut durian. Ni pulut durian. Oh dia durian. Bang ni durian Bukit Kantang semua bang. Satu buah terung dah Bukit Kantang dah. Ha ni dia. Terung dengan Bukit Kantang. Ha tu owner dia. Sekilo berapa bang? Tak banyak lah buah. Saat kita tunggu toke dah saat. Sekilo berapa bang? Agak. Buat A berapa? Ha, saat kita tunggu toke dah saat. Sekilo 18 lah. Ha, waktu lah ni lah. Ha, waktu ni sebab buah baru turun. Ha, baru 5 hari. Buah A 18. Buah A je kalau B. Ada 12 dengan 14. Buah C 8 ringgit. C 8 ringgit. Pulut durian. Pulut durian free, santan free, Sarawak durian Sabtu Ahad ada bubuk. Oh. Pun free. Pun free. Buah, oh kira buah je. Oh, kami nak main makan pulut durian kena beli buah. Beli buah je. Pulut free nak makan banyak mana makan nak tambah berapa kali tambah tak ada cah. Ayam pun free. Tu dia pulut free, ayam free. Dia kira Ahad, harga buah saja. Ya, Sabtu Ahad ada bubuk durian. Sabtu Ahad bubuk durian dah. Pun free. Ni orang kata lan pulut durian lah. Lan pulut durian. Area je kalau korang nak cari sebelah Mahat Talbiah. Mahat Talbiah is Adiniah. Dia lutung. Ni je lokasi dia. Lokasi dia sebelah je. Tu. Boleh main cari kat sini. Tu je. Tengok dia buka. Okey ni. Dia kalau buah keras apa macam mana bang? Okey, buah A kita ada garanti. Okey, ada garanti ah. Keras ke, tawak ke, mangkak ke kita boleh tukar, tak ada. Okey, keras, tawak, mangkak boleh tukar, tak ada cas. Kalau buah A lah, ada garanti. Sebab tu memang ada garanti ah, buah cas biasalah. Wah, okey okey. Okey, macam buah cas kita fahamlah. Keadaan dia macam mana? Tu je. Tu kita tengok fit punya pilihan. Lawa tak lawa isi dia. Agak-agak ada pipe-pipe tak buah ni. Allah buah baru. Tak ada nak kenal lagi. Ya ya, tak. Okey guys, sekarang ni pulut nak main tengok ni, pulut dia. Ni dia pulut dia. Pulut durian ni percuma, ambil lah sebanyak mana pun berada ni tak cak. Aha, padu tak padu weh orang Bukit Kentang. Apa aja jauh tu mai Bukit Kentang. Pulut free weh, ambil banyak mana berada ni tak cak. Ayam pun free. Ayam pun free, ni dia santan dia. Kau main tengok santan ni. Zoom dekat sikit santan. Tu nak tuang ni. Tu dia. Pulut durian. Musim long, musim durian. Weh. Sebelah ni kita tengok apa benda dah. Oh ni bubuk. Bubuk kan Sarawak tau. Sarawak ni Sarawak durian tu. Tu Sarawak durian. Oh padu-padu. Sekejap lagi kita try hak ni. Kita try pulut durian dulu guys. Jom. Let's go guys. Okey guys. Sekarang ni kita ada Sarawak durian. Ni Sarawak durian. Percuma je abang ni bagi. Janji beli durian je. Tu. Oh durian. Cicah roti ke bang? Cicah roti ni. Cicah durian ni. Okey. Dia nak sedap cicah roti. Tapi hari ni roti dah habis. Fit main pula lewat lah. Petang. Jadi korang boleh ramai try Sarawak ni. Jom. Okey guys ni. Tu dia. Kita punya pulut durian. Dengan isi durian lah. Kita nak try. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma qul inna razaqnahu wa kina azaban nar. Amin. Baca kelak kabut ni. Nak try pulut durian. Bismillahirrahmanirrahim. Padu eh.
Okey dah. Ni serawa durian. Ha ni serawa durian. Bismillahirrahmanirrahim. Serawa ni makan dengan roti sedap. Dapat dengan roti menggali ke apa ke, memang cukup best serawa ni. Oh padu. Jadi siapa nak main sini, korang bawa spare roti menggali. Ha anda kedai ni habis roti, korang boleh try makan dengan roti menggali. Aduh, ay padi. Tak tak, jangan makan. Sedap tak? Ni ambil buah kecil masih. Kuat sikit. Sedap. Sedap, rasa apa? Rasa durian. Rasa durian. Tu tengok baby. Hey, baby. Allah, baby siannya baby. Macam durian. Ni tak bulut. Okey guys, ha Fik dah lepas makan ni lah. Pulut durian, kena durian, lepas tu dengan serawa durian. Ha. Jadi korang yang mana menonton video Fik ni, kalau korang nak datang, senang saja. Lokasi Fik dah tunjukkan tadi. Harga pun Fik dah bagi tahu, sebab harga durian ni korang kena faham, harga semasa. Dia tak menentu. Dia akan naik aja tekan turun, dan dia bergantung pada buah juga. Gantung pada buah, lepas tu jenis-jenis buah apa semua bergantung juga. Ha, dia tak semestinya hari ni korang main harga 18, besok harga 18, tak semestinya. Dia tak menentu. Harga durian ni tak menentu. Jadi, orang kata kalau toke dapat murah, murah sikit. Dapat mahal, mahal sikit macam tu lah. Ha, tapi yang best kedai ni ada warranty. Kalau buah kerah ke, buah tak elok ke apa, boleh tukar. Ha, boleh tukar, boleh makan kat sini juga. Sebab dia ada sediakan table kat sini. Ha, sediakan table kat sini, jadi korang boleh makan kat sini apa semua. Memang sampai lah tempat ni. Suasana kampung apa semua. Ha. Okey guys, kita jumpa lagi pada next content guys. Jangan lupa bantu Fik dengan like, comment and subscribe channel YouTube Fik. Channel YouTube Fik guys. Okey bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.